Assalamualaikum. Nama saya Nur Amiza binti Ismail. Saya telah mendapat pendidikan ijazah sarjana muda farmasi daripada Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2008. Kemudian telah memulakan latihan dalam bidang sebagai Provisional Registered Pharmacist pada tahun 2009 di Hospital Sultanah Nur Zahirah sebelum berkhidmat di beberapa lagi buah hospital sekitar Terengganu. Pada peringkat awal, farmasi kita nama dibrandingkan sebagai Farmasi KSH. Namun setelah kita join program Under Mara, iaitu program Prospect, kita rebrand kepada UNI Farmasi. Okay, apa yang saya nampak daripada program Prospect ni, dia bukan sahaja menyediakan satu platform untuk bantu saya sebagai usahawan tu sendiri. Contoh macam pihak MARA, untuk program Prospect ni, pihak MARA ada sediakan bantuan pembiayaan dengan grace period 1 tahun. 1 tahun tu adalah satu tempoh yang bagi saya tahun pertama yang sangat penting untuk kita jaga cash flow. Pihak MARA juga ada menyediakan peluang untuk kita dapatkan grant. Okey, selain daripada tu, latihan dan bimbingan daripada pihak MARA pun boleh bantu untuk develop kita punya ciri-ciri keusahawanan. Perbezaan yang paling ketara ialah dari segi branding tu sendiri. Sebelum ni orang tak kenal pun kita. Sebab macam yang program UNI Pharmacy ni, dia dah ada satu konsep yang dari segi branding tu, dia memang fokus dekat branding at first. Contoh, saya dekat sini dengan nama Farmasi KSH dah hampir 3 tahun. Okay. Bila saya rebrand, tukar signboard kepada UNI Pharmacy, ada customer datang. Dia kata, oh, farmasi baru buka je kat sini. Sebab dia kata, saya punya signboard tu waktu malam memang ketara nampak. Yang tu konsep yang diketengahkan oleh pihak MARA lah yang tu. MARA juga ada menyediakan kita peluang dengan menyediakan bantuan untuk kita explore Shopee dengan lebih jauh lagi. Selain daripada dia bagi kita training, dia sediakan training, sediakan kita dia bagi knowledge kat kita macam mana nak hands on Shopee, nak naikkan target sale dekat Shopee. Lepas kita join dan aplikasikan apa yang MARA ajar kita, so sale sehari boleh cecah sampai RM1,000 dekat platform Shopee sahaja. Apa yang saya dapat daripada program yang MARA buat ni, maksudnya walaupun kita farmasi, kita duduk je dekat farmasi, tapi sebenarnya kita kena juga explore digital marketing ni. Sebab dunia sekarang IR 4.0 kan, so semua orang menuju ke arah digital lah. Okay, nasihat saya paling penting sekali, nombor satu, kita kena bersedia lah. Diri kita sendiri kena bersedia dari segi mental dan fizikal. Yang kedua, plan. Buat sesuatu, kita kena sentiasa ada plan. Okay. Yang ketiga, dari segi cash flow. Untuk apa-apa business, startup business, paling penting 6 bulan hingga 1 tahun pertama, kita kena jaga cash flow. Yang keempat, circle. Dapatkan circle yang betul. Circle, maksud saya usahawan yang betul lah. Kalau kita berada dalam circle yang negatif, so kita akan jadi negatif. Cuba dapatkan circle yang betul. Mentor, mungkin boleh cari mentor. Mentor tak semestinya kita kena jumpa. Kadang-kadang sekarang dunia, sekarang semua di hujung jari, nak cari mentor dekat internet pun boleh. Terima kasih, MARA.